Hari ya hari. Tengok tak? Apa? Tengok apa benda ni? Kau dia. Kita dah bermula. Terah. Eh, kau apa tu? Ah, kemah ah. Hai, kemah. Ni apa ni? Ya, kau kau. Oh, salam. Bagi apa ni? Ayah pesan dia ke? Pesan kau apa ni? Ah, tengok dia ke? Eh, ngundi-ngundi ni PN Najib ni Zaujah dia je tahu ni. Zaujah tu apa? Zaujah ni kalau orang Melayu isteri. Eh, ingat buat. Bah kalau buka PRU ni nak agam eh. Ada program di Put. Di mana tu Put? Di Kayu Pusat Islam Terbiah Islam Kelantan. Apa program yang ada? Program yang ada ni pada dia berlaku 14, 15, 16, 17, 18. Di mana? Gama ya awak? Eh, banyak perkara. Kalau 14, 15 tu dia ada apa ni? Musyawarah agung bagi dewan pemuda, dewan muslimat dengan dewan apa sama? Ulama, dewan ulama. Ha, tiga. Ya, dewan pemuda ni tak silap kawai buat mana? Di dewan Jubilee Perak tak silap. Dewan Jubilee Perak. Ya. Betul. Dewan Jubilee Perak. Betul. Ha, dewan apa ni? Radio Sultan. Dewan muslimaknya di sini Kelantan Trade Center. Dengan stadium aku. Stadium aku. Oh, tinggi tu. Oh, elok. Ha, depan stadium. Memang bersih kata. Ha. Baru sehari tu dewan kau berapa banyak ni? Dewan ulama. Ha, mana tu? Dewan ulama di Perdana Resort PCP. Oh. Tak kita boleh pergi kan tu? Hai, bang, tak boleh pergi. Boleh kita kau. Tidak kan mana nikah baru ni, ngam ini bini lalu. Ya, benda kita tak tahu lah tu kan. Ya. Ha. Oh. Neblah tu pula ada hipun le bagi kita raya. Di stadium tu. Start ke tiga tu? Start ke tiga. Dalam luar. Stadium tu? Oh. Luar, luar stadium. Ibu nak awal juga tu. Oh, ibu nak beli ke tiga. Untuk sehari lah. Malai tu buat dalam. Maknanya, kiyoh mayas sana gitu lah. Tak sobat. Tak neblah. 17-17 tu sasarannya di putih ni. Berapa bola ada? Eh, banyak ada. Cuyak ke boleh ada. Kita ada apa-apa tu? Ni tak baju pasal dego ya. Ah. Oh. Tomel baju demo. Eh, Tomel. TMK jauh dia. TMK ni tahun Melau Kelantan. Tahun Melau Kelantan. Ha. 12. Tahun 2012. Ah. Ah. Ni tahun Melau Kelantan lah ni. Ayo lah. Ah, demo ni boleh dia lah ni. Askara, weh. Ya, jolah. Wah. Tunggu ke sama. Dan ni kita nak pacak mana ni? Awi kada mandi. Ah, boleh. Ah, kita